Pendang. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya ingin membahaskan berhubung dengan rang Undang-Undang 7 2012 ini, pindaan kepada Akta Cukai Pendapatan. Apabila sekali lalu kita membaca kepada pindaan yang sedang dibahaskan ini adalah ia amat kita rasa menggembirakanlah kerana ia memberi macam satu ruang kepada mereka-mereka yang memberi sumbangan kepada pihak-pihak yang menjalankan aktiviti-aktiviti yang kita kata mempunyai unsur-unsur dikhususkan kepada keagamaan di sini. Misalnya sekolah ataupun saya ingin juga mendapat kepastian daripada pihak kementerian apakah sekolah-sekolah ini termasuk juga organisasi-organisasi yang menjalankan aktiviti terhadap kita kata kebajikan anak-anak yatim ataupun kebajikan orang-orang tua. Kerana ini juga merupakan salah satu daripada sumber-sumber kecapaian mereka-mereka yang memerlukan derma ataupun sumbangan untuk menjalankan aktiviti mereka. Kerana jika sekiranya pusat-pusat kebajikan, sekolah-sekolah ataupun tempat-tempat untuk memelihara anak-anak yatim ini tidak mendapat sumbangan daripada derma-derma orang ramai yang tidak diberi pengecualian cukai pendapatan, saya rasa mungkin mereka ini juga agak sukar untuk menjalankan aktiviti ataupun program mereka. Tapi apabila kita membaca di dalam huraian tersebut, agak terkilan juga apabila melihat pada penyebaran agama dan juga upacara keagamaan seperti yang diulas oleh Indra Mahkota tadi. Kerana kita tahu dalam perlembagaan dia ada had-had ataupun bahagian-bahagian tertentu yang mengatakan penyebaran agama ini untuk agama tertentu saja. Saya tak mahu sentuh panjang dalam hal tersebut. Jadi saya harap kepastian daripada pihak kementerian tentang sekolah ini, apakah satu berita baik diberikan kepada sekolah-sekolah agama rakyat yang dikendalikan oleh pihak-pihak yang selama ini kita tahu tidak mendapat pembelaan yang cukup untuk mengendalikan sekolah mereka selain daripada hanya imbuhan yang sedikit sebanyak daripada zakat ataupun Majlis Agama Islam Negeri. Kemudian saya juga ingin mendapat mungkin ulasan daripada pihak kementerian berapakah anggaran daripada jika sekiranya rang undang-undang ini diluluskan, anggaran kemungkinan kekurangan cukai yang dapat dikutip oleh pihak kerajaan dengan adanya pengecualian cukai yang diberikan kepada pusat-pusat tersebut. Kemudian apakah cara-cara ataupun bagaimanakah pihak-pihak yang terbabit dapat mengadakan ataupun memohon daripada pihak kementerian untuk mendapat pengecualian, apakah kriteria tertentu yang di sini disebut sebagai mendapat kelulusan daripada ketua pengarah. Apakah ketua pengarah sahaja yang orang kata mempunyai autoriti ataupun hak-hak untuk memberi kelulusan tersebut, apakah tidak boleh ada pihak-pihak lain yang memberi boleh membuat rayuan ataupun apa-apa juga yang difikirkan oleh pihak kementerian selain daripada hanya ketua pengarah. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua.